Di Terengganu pula, Jabatan Kesihatan Negeri terus mempergiat mengenal pasti kontak rapat individu yang dijangkiti COVID-19. Setakat ini, 2008 individu telah menjalani ujian saringan. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Nor Azimi Yunus menyatakan kesemua individu yang disahkan positif ditempatkan di dua hospital. Sementara individu dan kontak rapat yang dikuarantin ditempatkan di 6 pusat kuarantin di negeri ini. Bila mereka dikuarantin, kita ada fasa dia mengikuti. Selalunya kita akan kuarantin mereka sehingga 14 hari ataupun mengikut tarikh terakhir pendedahan kepada kes positif. Jadi kita tak lepaskan mereka sehinggalah kita akan repeat ataupun kita repeat lah. Kita buat ulangan ujian saringan itu supaya kita nak betul-betul bila mereka kita lepaskan mereka dalam masyarakat kita, mereka telah disahkan sebagai bebas COVID-19. Beliau menyatakan demikian selepas menjadi tetamu di Konti Terengganu FM pagi tadi. Dalam masa yang sama, mengharapkan mana-mana individu yang menjadi ujian saringan serta menjalani kuarantin kendiri 14 hari di rumah mematuhi syarat yang ditetapkan.